bilang malam hari itu bertemu lagi dengan Mas Taufik. Kita belajar bahasa Arab, bahasa surga. Siap? Siap. Kirtosun. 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 Lebih keras. Kirtosun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Pak Hafi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa haluk? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Malam hari ini kita akan belajar mufradat bahasa Arab. Siap? Siap. Tidak ada kata susah, tidak ada kata sulit. Semuanya itu gampang, mudah apabila kita belajar. Oke ya, kita belajar bersama. Ikuti Mas Taufik. Ikuti Mas Taufik. Ikuti. Kirtosun. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Lebih keras. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Yang lagi-lagi. Kirtosun. Lebih keras. Ulangi. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Yang putri. Kirtosun. Kirtosun. Kurang keras. Kirtosun. Kurang keras. Kirtosun. Kamu. Kirtosun. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Lebih keras. Kirtosun. Kamu. Kirtosun. Lebih keras. Kirtosun. Ulangi. Ulangi. Kirtosun. Kamu. Kirtosun. Lebih keras. Kirtosun. Lebih keras. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Kamu. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. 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 Ulangi. Kirtosun. Kamu. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Kurang keras. Kirtosun. Kurang keras. Kirtosun. Kamu. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Kamu. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Kamu. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Kita coba yang lagi-lagi. Kirtosun. Kirtosun. Kamu. Kirtosun. Kamu. Kirtosun. Kamu. Kirtosun. Kamu. Kirtosun. Kamu. Kirtosun. Kamu. Kirtosun. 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 Luar biasa. Coba kita terima kasih, terima kasih. Coba buat kalimat kirtosun. Kamu. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Lebih keras.
Kamu? Ana aktubu ala tirtosun. Ulangi. Ana aktubu ala tirtosun. Ulangi. Ana aktubu ala tirtosun. Kamu? Ana aktubu ala tirtosun. Ulangi. Ulangi. Oh, luar biasa. Tepuk tangan. Sekali lagi ya, yang keras. Yang keras. Sambil tersenyum, yang keras. Kirtosun. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Perempuan. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Laki-laki. Kirtosun. Ulangi. Ulangi. Kirtosun. Perempuan. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Mana ada? Kita pun tahu. Kirtosun. Mana ada? Kirtosun. Ada kirtosun. Mana ada? Ulangi. Kirtosun. Ya, kirtosun. Mana ada? Kirtosun. Ulangi. Kirtosun. Ada? Kirtosun. Terima kasih. Kurang besar? Kirtosun. Oke, lanjut mufradat yang kedua. Didengarkan Mas Taufik tercinta. Qolamun. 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 Lebih keras. Qolamun. Ulangi. Qolamun. Ulangi. Qolamun. Ulangi. Qolamun. Yang putra. Qolamun. Ulangi. Qolamun. Ulangi. Qolamun. Lebih keras. Qolamun. Putri. Qolamun. Ulangi. Qolamun. Ulangi. Qolamun. Lebih keras. Qolamun. Kamu. Qolamun. Kamu. Qolamun. Keras. Lebih keras. Kamu. Qolamun. Qolamun. Lebih keras. Qolamun. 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 Yang laki-laki. Qolamun. Qolamun. Kamu. Qolamun. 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 Oke. Ayo bersama-sama. Qolamun. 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 Buat kalimat qolamun. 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 Kamu. Qolamun. Qolamun. Tapi iki piye engko jane? Asine iki dimasih bener ya iki nek iki nek dimasih. Tak jane tak iki nek kamera nek dimasih sering kok tak iki kurang bener. Qolamun. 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 Ayo. Qolamun. Qolamun. Oke, kita kembali ke sini. Qolamun. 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 Oh, qolamun. Buat kalimat qolamun. Kamu, qolamun. Ulangi. Ulangi yang keras. Qolamun. Qolamun. Buat kalimat qolamun. Qolamun.
Ulangi. Lebih keras. Oke, terima kasih. Ulangi ya. 1, 2, 3. Kolamun. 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 Mahada. Kolamun. Hada. Kolamun. Kolamun. Mahada. Kolamun. Kola. Kolamun. Yang lagi-lagi. Dalika kolamun. Naam. Oke. Oke, kita lanjut. Ya, belajar sambil tersenyum. Harus tersenyum, bahagia. Oke, kita lanjut. Mufrodat yang ketiga. Ikuti Mas Taufik. Ma'adun. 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 Ya, keras, yang keras. Ma'adun. Ulangi. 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 Yang keras. Kamu. Ulangi. Yang keras. Ulangi. Ma'adun. Ulangi. Kamu. Ulangi. Eh, bilangi lagi. Ma'adun. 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 Ya keras. Siapa yang bisa membuat kalimat Ma'adun? Angkat tangan. Ma'adun. Kamu. Ayo. Ma'adun. Betul. Hebat, luar biasa. Kamu. Ulangi. Kita ulangi lagi ya. Ma'adun. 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 Mahada. Ma'adun. Ma'adun. Mahada. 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 Ulangi. Ma'adun. Ma'adun. Hada Ma'adun. Paham ya? Paham. Tilka Ma'adun. Kalau di sini dari pojok ini, Dalika Ma'adun. Na'am Ma'adun. Oke, kita lanjut. Ma'adun. Maka adil. Maka adil. Maka adil. Ayo dilangin lagi. One, two, three, go, action. Oke, Ma'adun. Lanjut, mufroda selanjutnya. Babun. Babun. Ulangi. Babun. Yang keras. Babun.
Yang keras. Babun. Laki-laki. Babun. Babun. Ulangi. Babun. Yang keras. Babun. Lebih keras. Babun. Kamu. Babun. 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 Kamu pojok. Babun. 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 Yang keras. Ayo bersama-sama. Babun. Babun. Yang keras. Babun. Lebih keras. Babun. Oke. Siapa yang bisa membuat kalimat babun? Angkat tangan. Babun. Babun. Ana. Oke, ulangi yang keras. Ana 100 buat kamu. Lanjut. Siapa yang bisa membuat kalimat babun? Ya, kamu. Ulangi. Babun, babun. Nah, ini. Sini. Mahada. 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 Tilka babun. Dalika babun. Ayo diulangi lagi bersama-sama. 1 2 3 babun. Babun. Ulangi. Ulangi. Babun. Lebih keras. Babun. Lebih keras. Babun. Kita tulis. Babun. Babun. Ayo kita baca bersama-sama. Irtosun. Qalamun. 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 Maqadun. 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 Babun. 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 Tepuk tangan. Ternyata bahasa Arab itu mudah. Ya, terima kasih. Kita lanjut pertemuan yang akan datang. Masih bersama Mas Taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.